kita pun tak tahu apa benda, tapi yang pasti ya, yang pasti filem ni mesti ada plot twist. Hi guys, assalamualaikum. Apa khabar semua? Bertemu kita kembali dalam Movie Addict Malaysia. Hari ini kita nak sembang trailer filem terbaru keluaran tempatan ya, berjudul Mama. M4. Tapi korang kena sebut dia Mama. Okay. Ini merupakan sebuah filem seram thriller arahan Era Rahman. Korang mesti biasa dengar kan filem berjudul Mama kan? Tak silap saya, saya pernah tonton filem Sepanyol berjudul Mama. Dan ada jugalah filem lain dari negara lain, macam filem dari India tak silap saya berjudul Mom, M-O-M. Cuma sekarang kita ada juga filem tempatan berjudul Mama. Okey, filem Mama ni bakal ditayangkan di program seluruh Malaysia ya pada 6 Februari ini. Cerita dia ni pasal apa? Okey, sebelum kita nak tahu cerita dia pasal apa, kita kena tengok dulu trailer dia. Okey. Tanpa belengah lagi, jom kita layan trailer filem seram thriller Mama. Okey. Alia pergi mana sayang? Mama cari Alia. Mama rindu sangat dengan Alia. Alia tak pergi mana pun. Alia eh? Nama dia Alia. Tolong saya, Mama. Tolong, kena pijak tu. Selamat hari jadi. Okey, kita ada Nabila Huda. Cuma ada Mama. Kody Rashid pun ada. Mama pun ada aku. Rasa sakit ni hilang bila aku puas. Dia kena rogol ni. Fazal Hussein pun ada. Kalau mereka berkawan baik, mesti diorang buat jahat pun sama-sama kan? Betul tak tuan? Tak betul. Tidak hak kita untuk bertindak. Saya nak mereka mati tersiksa sama macam anak saya. Kau tak rasa ada? Ada kena bunuh lagi. Alia? Sekarang... Kau kena kuat. Sudah sehat untuk Alia. Macam ada hantu tau. Siapa nak hidup dengan Alia? Siapa? Mama. Eh, asal lah si Nabila Huda pakai baju putih tu? Pelik betul? Kan? Okay. So, tadi nampak macam kelibat hantu kan? Okay, tak apa. Apa pendapat korang? Macam mana? Menarik tak trailer dia? Okay, cerita ni dia kisah pasal watak Nabila Huda. Tak silap saya, nama dia Aini. Aini ni dia ada anak, nama dia Alia. Diorang ni memang dua beranak. Si Aini, kita panggil Nabila Huda lah eh. Nabila Huda ni, dia memang ibu tunggal. Okay, suami dia dah tak ada. Satu hari tu, si Alia, anak dia ni kan, dia ada masalah sikit dengan beberapa orang Samsung. So, satu hari tu, dia telah dirogol oleh Samsung tersebut. Kita kata Samsung kampung lah. So, selepas kejadian itu eh, Alia ni dia berjaya lah selamatkan diri dia. And then, selepas kejadian peristiwa hitam tu eh, ibu dia ni, si Nabila Huda ni, ada sesuatu yang dia cuba pendamkan. Mungkin dalam usaha dia untuk membantu si Alia ni lah, sebabkan trauma dia ni kan, dan dia pun masih trauma selepas dia kena rogol. Okay, cuma saya agak macam confused sikit tau. Itu dia punya sinopsis yang saya cerita tu. Dalam trailer ni, okay, kalau korang perasan eh, si Alia ni tadi macam dah mati. Nampak kelibat dia kan, tapi sinopsis dia lain pula. Macam ada sesuatu yang diorang cuba nak rahsiakan tau. Producer filem ni dia cuba nak rahsiakan. Dia tak nak reveal everything. Kita pun tak tahu apa benda, tapi yang pasti eh, yang pasti filem ni mesti ada plot twist yang meletup. Kita tak tahu macam mana, sebab memang diorang secretly diorang cuba nak sembunyikan sesuatu. Dan kalau kita tengok tadi kan, ada beberapa scene di mana Samsung tadi tu, yang Kody Rashid semua tadi tu kan, diorang ni tiba-tiba diserang.
siapa yang serang dia orang? Alia ke serang dia orang? Ataupun Nabila Huda ke? Ataupun hantu ke? Kita tak tahu. Okay. Menarik eh. Alright. So jangan lupa eh, filem Mama di program Seluruh Malaysia eh, pada 6 Februari ini. So itu sahaja daripada saya. Jangan lupa untuk follow kami Movie Addict Malaysia, dan jangan lupa subscribe. Okay, kepada korang yang mungkin ada apa-apa persoalan pasal filem ni, korang boleh tinggalkan komen dekat bawah. Jangan lupa raikan filem bersama Movie Addict Malaysia. Okay guys, bye-bye.